Assalamualaikum. Salam sejahtera. Apa hal korang? Selamat kembali ke RHTV TV dan saya ialah Rai Samit. Yeay! Sebelum ni aku ada post kisah-kisah seram yang pernah aku alami ketika aku berada dalam tentera, dalam latihan tentera semua dan disebabkan itu ramai yang request dekat aku untuk aku buat part tu, kisah-kisah seram yang pernah aku alami ketika dalam tentera. Tapi kali ni bukan kisah seram yang aku alami secara Directly sebab jujur aku cakap kisah-kisah seram ni tak banyak sangat yang aku sendiri alami Macam bila pasal hantu seram ni aku macam malang nak fikir sangat Sebab kalau aku fikir nanti dia jadi macam <sighs> So dengan itu untuk bahagian kedua ni aku akan share dekat korang kisah-kisah seram yang Betul, yang benar, yang beberapa orang kawan aku ataupun squad aku alami sendiri dan juga Salah seorang daripada adik-beradik aku yang juga seorang tentera yang pernah juga alami kisah-kisah yang uh, seram ni. Kejadian ni berlaku masa aku di dalam latihan tentera. Kalau tak silap aku, masa tu aku dah second year. So, aku dah ada junior dan aku masih lagi ada senior lah. Waktu tu kalau tak silap aku adalah minggu ketenteraan di mana selalunya kalau minggu ketenteraan ni pelatih-pelatih daripada UPNM diorang akan datang dekat KTU Alosta untuk menjalani latihan LKPT ataupun pendek cerita nak bagi korang senang faham adalah latihan tentera lah sebab UPNM ni diorang ambil degree so bila diorang cuti semester 3 bulan yang pelatih TUDM ni akan beramai-ramai datang dekat KTU untuk menjalani latihan tentera lah masuk hutan apa semua tu lah so, ada satu malam ni ketika waktu tu rokol malam pelatih KTU pelatih UPNM akan rokol sekali lah pada pukul 10.30 tu kan macam biasalah kalau rokol biasanya orang akan cek uh, strength orang akan cek uh, kekuatan anggota cukup ke tak ada sekali tu untuk pelajar UPNM ni bila kira-kira orang kira strength dia tak cukup seorang dan kebetulan pula pada waktu tu adalah Minggu yang bukan minggu outing Kalau tak silap aku Kita orang kena hukuman kot Dua bulan tak boleh outing Fikir-fikir balik Kalau ada orang yang tak cukup Mustahil lah kalau nak kata Ada orang yang outing Tak balik lagi So macam mana pun Mesti salah seorang tu Mesti ada dekat dalam camp lah Bila dapat tahu je Siapa yang missing in action Masa rock call tu Kita orang pergi Cari dekat bilik dia Pergi check Pergi call dia apa semua Memang call tak berjawab Check dekat bilik tak ada dan juga tak ada tanda-tanda yang orang kata dia ni lari daripada latihan ke ataupun dia ni airwall ke ataupun ada tanda-tanda yang dia nak bunuh diri ke memang tak adalah sampai tahap kita orang kena tunggu yang seorang yang hilang ni dalam keadaan yang menyakitkan kita orang kena belasah dengan sinya sebab seorang tak cukup which is normal lah dan keadaan berubah menjadi semakin panik sebab memang clueless memang cari-cari-cari kita orang dah cari dekat semua tempat memang tak jumpa pun tiba-tiba geng-geng yang cari ni termasuk ada di kalangan squad-squad aku juga orang mencadangkan untuk cari uh, pelatih yang hilang ni dekat bahagian loting sebab bangunan yang kita orang duduk ni hostel ataupun wisma ataupun mess yang kita orang duduk ni dia kan ada 3 tingkat so dekat tingkat atas kali tu adalah loting lah dia ada tangga untuk naik ke atas loting so ada beberapa orang termasuk dengan senior yang tengah duty ni pergi cari dekat semua loting so dekat salah satu bangunan kediaman ni Naik dekat atas loteng, tiba-tiba nampak ada satu lembaga ataupun macam satu orang lah. Dia duduk dekat hujung loteng tu dalam keadaan mencangkung. So, orang pun panggil lah macam, Weh, weh, badi, badi, weh. Tak ada jawapan. Makhluk tu still mencangkung, still diam je tak ada apa-apa respon langsung. Cuak punya pasal, sampaikan jurulatih bertugas pun naik sekali dekat loteng tu. Kalau korang nak tahu jurulatih-jurulatih tentera ni, mostly memang orang ada ilmu lah sebab orang lama tentera kan. Nak dipendekkan cerita jurulatih ni, pergi dekat yang seorang tu, bila tengok secara dekat, Memang sah pelatih yang hilang tu lah Tapi pelik lah macam mana dia boleh ada dekat atas loteng Lepas tu bila orang panggil tak ada respon. Jadi jurulatih ni dengan geng-geng yang tengah pergi cari itu pergi approach dekat pelan-pelan sebab kita takut lah sebab dia ada dekat loteng, ada dekat ujung kan buatnya dia pergi bunuh diri ke apa ke. Diorang pergi dekat-dekat and then jurulatih ni tepuk bahu pelatih yang jumpa tu. Pelan-pelan dia bangun, pusing dia tengok kita orang dalam keadaan senyum. Macam, Senyuman yang sangat menyeramkan, okey. Tapi, yang peliknya, dia tak cakap apa-apa. Dia tak keluarkan sepatah perkataan pun. So, bila jurulatih tu ajak, eh, jom turun bawah. Pergi roll call. Dia ikut. Dia ikut. Dia ikut. Tak ada apa-apa. Dia ikut. Tapi, dia diam. Dia diam je. Dia masuk baris. Dia diam. Macam pelik. Macam, ya, peliklah. Sebab dia adalah seorang uh, kawan ataupun pelatih yang normal macam orang lain. Dia tak pernah pun tunjuk kelakuan pelik ke apa ke. Dan keadaan beliau yang tak bercakap tu berlarutan selama berminggu-minggu dia tak cakap dan yang lagi peliknya benda-benda basic contohnya macam kawat. macam bila kita baris masa rokol tu dia akan adalah uh, squat sedia ke kanan lurus apa semua nak betulkan barisan apa semua dia macam tak ingat apa-apa bila orang suruh uh, squat sedia ke kanan lurus dia macam senyap dia macam blank macam blank apa semua so kita tak tahu apa yang jadi dekat dia seram lah bila kita nak bercakap dengan dia apa semua dia macam tengok kadang-kadang dia senyum memang dia diam je dan end up lepas dah berminggu-minggu jadi macam tu kita pun risau pihak pengurusan pelatih terpaksa call dia punya family untuk datang difahamkan beliau dibawa berubat secara tradisional lah, secara perubatan Islam lepas tu aku dah tak dengar apa-apa berita tapi difahamkan beliau uh, selamat uh, menamatkan latihan tentera dan beliau uh, masih lagi berkhidmat dalam TDM lah tapi dia sendiri tak ingat apa yang jadi dekat dia so, macam misteri juga lah kisah yang kedua ni berlaku dengan abang aku yang sulung. Untuk pengetahuan korang, aku ada empat beradik dan keempat-empat beradik aku adalah pegawai tentera. Dua pegawai tentera dalam tentera darat dan dua lagi pegawai tentera dalam UDM termasuk aku lah Bila nak cerita pasal tentera darat ni Memang sinonim lah dengan latihan-latihan hutan ni Memang kerja diorang masuk hutan je sikit-sikit Masuk hutan ada latihan kerja masuk hutan ada latihan Dan hutan yang orang masuk ni adalah hutan yang lain-lain tau Bukan hutan yang sama Dan setiap hutan-hutan ni Seperti yang diberitahu oleh diorang punya jurulatih ni Dia ada yang kata pantang larang dia yang tersendiri lah Kalau masuk hutan ni kau kena buat macam ni Kalau kau masuk hutan ni ada benda yang kau tak boleh buat ha, Kau kena buat macam ni ha, Tu orang kata orang-orang lama yang lagi tahu lah pasal benda ni. So nak dijadikan cerita pada satu hari ni orang ada satu latihan kena masuk hutan. Dalam hutan ni antara pantang larang dia adalah pada waktu malam jangan suluh torchlight dekat atas dan jangan tengok atas. Tapi biasalah pelatih-pelatih ni kadang-kadang ada sifat-sifat nakal dia macam aku beli apa aku suluh je lah kan aku nak takut apa so geng-geng abang aku ni adalah 2-3 orang yang nakal-nakal ni bila masuk je hutan sampai je dekat kawasan yang macam bila dia ada pokok and pokok tu dah handa tumbuh so dia jadi macam kanopi dekat atas tu so, waktu malam salah seorang daripada orang ni pergi pap buka torchlight suluh dekat atas bila dia suluh dekat atas dia pergi tengok dekat atas muka dia berubah tapi disebabkan dia terkejut, dia tengah kaku, dia tengah cuak, dia tak off toslide dia. So kawan-kawan pun macam lah weh. Tutuplah, toslide tu tutup lah. Yang kau pergi suluh dekat atas buat apa? So dia macam diam, dia bisik dekat kawan-kawan dia, jangan tengok atas. Bila dah cakap jangan tengok atas, biasalah. Lagi disuruh jangan buat, lagi dia pergi buat. So, dua tiga orang ni tengok dekat atas nampak ada sesuatu berupa macam budak mencangkung dekat atas dahan pokok yang bahagian kanopi tu nak tengok orang sambil senyum and then jurulatih pun nampak apa yang orang buat terus suruh orang tutup lampu dan suruh jalan je lah macam biasa ha, adalah dua orang baca ayat-ayat Quran apa semua kan dan kena marah jugalah dengan Julati sebab langgar pantang hutan yang dua orang pergi tu kan dah cakap dah jangan suluh atas kau pergi suluh atas juga buat apa pergi tengok pula tu so itulah kejadian dia yang ni bagi aku yang paling hardcore sekali lah benda ni terjadi dalam skot aku juga Okay, masa tu adalah Uh, minggu ketenteraan Dan tak silap aku Minggu tu adalah minggu yang tidak dibenarkan outing Tidak dibenarkan keluar Kita orang satu squad Dia dibahagikan kepada 3 kumpulan tau okey ataupun 3 uh, squadron orang panggil Ada squadron Rajawali Ada squadron Kenyalang Dan ada squadron Cendrawasih So setiap squadron ni dia ada Bangunan penginapan dia sendiri Macam aku squadron Cendrawasih uh, Bangunan penginapan dekat dia punya ground floor dia adalah ops room untuk squadron kenyalang bangunan penginapan dia dekat bawah sekali ada surau dan juga ada bilik rehat untuk squadron raja wali punya blok bawah sekali adalah dewan makan ataupun mess makan dan juga dia ada cook house dekat belakang dia al adalah pada minggu tu ataupun aku rasa pada waktu itu kita orang dah lama tak diberikan outing lah kita orang punya stok-stok makanan yang kita orang selalu simpan kat bilik itu macam dah berkurangan macam dah habis lah kebetulan masa tu sini-sini semua pergi masuk hutan ada latihan hutan so geng-geng uh, skodan Raja Wali ni orang macam plan lah satu malam tu pada hujung minggu tu orang plan okey, pukul 12 malam kita turun dekat cook house kita cari ah stok-stok makanan kita masak sekali lah dekat situ ada kuali ke apa semua kan kita buat projek ah kita masak dekat cook house tepat je pukul 12 malam ada dua ke 3 orang macam tu pergi turun dekat cook house pergi bongkar lah peti sejuk apa semua kan ui nampak ui ada macam-macam ni boleh masak seronok lah seronok sini tak ada Lepas tu lapar pula malam tu and then stok makanan pun tak ada. so dua orang pun pergi usronok ni apa semualah. Lepas tu salah seorang ni dia macam teringat, eh kalau tak silap aku uh, aku ada simpan stok maggi lagi dekat dalam uh, bilik aku. Bilik dia dekat tingkat yang atas sekali lah. So geng dia yang lagi dua orang ni bagi tahulah, eh ada maggi eh. Eh kau pergi ambil lah, kau pergi ambil dekat atas tak apa kita orang tunggu. Kita orang prepare dulu apa yang patut, apa semua. Nanti kita makan sekali dengan kau punya maggi. So dia pun Excited lah macam ah, Jom pergi ambil Maggie kan, Macam Kau <tuh>, pergi Naik atas Pergi ambil dia punya Maggie So yang lagi dua orang ni Tunggulah dekat bawah Sambil masak apa semua Tiba-tiba dia orang pelik Kenapa yang pergi ambil Maggie ni Tak tunggu-tunggu lagi Cek-cek jam Ui Dah setengah jam lah Lama kan Pergi ambil Maggie Padahal dekat atas blok je Malas nak fikir punya pasal Sebab dah tunggu lebih daripada satu jam Masa tu Dua orang yang tengah ada Dekat cook house ni orang pun ah Mampus lah aku makan je lah Dia at least dia ada Maggie dia Nanti boleh lah masak dekat bilik je kan So diorang pun makan Makan-makan-makan-makan Habis Lepas tu diorang pun pergi naik atas Pergilah bilik member yang nak ambil Maggie tu Pergi-pergi member ni tengah tidur So diorang pun kejut lah Eh cakap kau ni bloody hell betul Kita orang tunggu dekat bawah kot Satu jam kau kata nak pergi ambil Maggie ni pergi tidur pula Member yang tengah tidur tu Tak ada respon So diorang pun macam Ah lantak kau lah takpelah tidur lah Keesokan hari dia Dia pergi jumpa balik member dia tu dia tanyalah, eh kau kenapa weh semalam kata nak pergi ambil Maggie. Lepas tu kita orang tunggu satu jam. Lepas tu kau pula tak turun. Bila kita orang naik, kau tengah tidur pula. Apa hal sebenarnya dengan kau ni? So dia pun cerita. Masa dia pergi ambil Maggie tu, tak masalah lah. Dia pergi naik blok, dia pergi dekat dia punya loker, dia pergi ambil Maggie. Sebab bilik dia dekat dalam rumah yang dekat tingkat atas sekali, tingkat tiga. So, pun dia turun lah. Bila turun tu, dia nak ambil masa lah sebab tinggi kan dia nak turun tangga. So, sampai je dekat rumah yang nombor satu, masa dia nak pusing kan. Sebab dia punya tangga tu macam pusing macam tu. Bila dia turun je, dia nampak dekat bahagian bawah, dekat bahagian tangga tu, tangga yang menaiki tu, ada satu makhluk ni sedang merangkak. Menaiki. dering tak? Yang hantu nama Sadako yang keluar daripada TV Rambut panjang mengurai Yang mengangkat keluar TV tu Macam tu lah rupa dia yang dia nampak So bila dia nampak benda tu Dia pun assume yang benda tu tak nampak dia Sebab dia nampak macam bila dia nak turun dia macam Uish, Apa tu? Dia pun pelan-pelan Naik balik Masuk bilik dia Dan dia tidur Sebenarnya dia tak tidur pun Sebab dia takut So dia pura-pura tidur lah so, yang tu yang dia nampak masa dia turun tangga tu yang menyebabkan dia tak turun balik dekat bawah So itu je kisah seram yang aku ada yang aku boleh share dengan korang diharapkan korang happy dengan cerita seram yang aku bagi tadi happy je? <laughs> aku pula rasa macam sejuk eh By the way, thank you guys kita dah berada di fasa 60,000 subscriber Thank you so much atas korang punya support, atas korang punya uh, sokongan and everything kepada uh, haters, kepada yang support. Thank you, thank you so much. Uh, semoga Allah uh, mempermudahkan segala urusan korang dan juga uh, meluaskan lagi rezeki anda semua. Kalau korang rasa cerita seram ni menarik, korang bolehlah share cerita seram ni dekat Facebook, dekat YouTube, dekat Twitter, okey. pergi share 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 share. Dan adakah korang juga ada cerita seram yang nak dikongsikan? Boleh komen dekat bahagian bawah dekat ruangan komen, okey. Kepada yang terlepas yang tak tahu yang aku ada post part 1 punya kisah seram yang pengalaman aku sendiri, korang boleh uh, tengok link dekat bahagian description. Jangan lupa untuk tekan like. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Come on guys, kita menuju ke 100k subscriber. Come on! Dan jangan lupa untuk tekan butang loceng untuk notification video-video aku yang selepas ini. InsyaAllah lepas ni aku akan buat video yang ada kena-mengena dengan uh, tentera lah. Of course lah. Untuk next video ada benda yang aku nak bagi tahu korang yang masih berada di dalam tentera. Yang nak berhenti tentera. Dan korang kena berjaga-jaga kalau korang pilih untuk berhenti tentera Ini macam satu peringatan dan juga amaran lah kepada korang. Okey, sebab ada satu benda yang korang sangat kena berjaga-jaga, korang kena careful sangat-sangat kalau korang nak kena berhenti tentera Okey? Assalamualaikum, stay safe kepada kaum Cina di Malaysia. Okey, happy Chinese New Year. Assalamualaikum, bye-bye. See you next time.